Pada pukul 4 tu kami keluar daripada rumah kan. Masa tu hujan memang lebat lah kan. Bila dah lebat tu turunnya daripada rumah sampai ke jalan, maksudnya turun kawasan rumah tu memang air dah naik tinggi dah kan. Kira-kira kalau buka pintu kereta tu memang masuk lah air dalam tu. Kiranya terus saya keluar lah, sebabnya kalau lorong 8 tu kira-kira kalau banjir rumah saya dulu yang akan naik air kan. Sebab lorong 7 yang pertama, lorong 8 tempat saya yang mula-mula lah naik air. Tapi tu kalau banjir yang tak besar sangat mungkin 1-2 rumah je yang kena kalau lorong 8 tu. Tapi untuk yang kali ni tak sangka lah pula satu kan, satu maran lumpuh kan. Jadinya tapi alhamdulillah lah kami sempat keluar lah bawa apa yang ada lah kan, sempat capai. Kalau rumah saya tu tak adalah barang banyak sangat kan, jadi nilai kerosakan dianggarkan dalam RM20,000 je lah. Okey, 3 hari bulan tu kira-kira malam tu dah air dah naik dah kan. Jadinya kalau untuk rumah saya tu kira-kira 3 hari kemudian baru saya boleh turun ke rumah tu, pun turun pun air masih ada dekat atas ni lagi lah. Kira hari keempat tu baru boleh cuci rumah. Sebab hari ketiga tu air baru surut. Tapi orang lain yang belah-belah yang tempat tinggi sikit tu dia orang dah boleh masuk rumah dah, dah boleh cuci rumah. Tapi saya hanya boleh tengok rumah saya je dulu sebab air masih ada dalam rumah kan. Hari keempat tu baru saya boleh cuci. Macam tu. Saya mengucapkan jutaan terima kasih lah kerana prihatin terhadap nasib kami kan. Bukannya kita minta kan kejadian tu, tapi maknanya ada hikmah lah di sebalik kejadian. Dan terima kasih lah tak terhingga diucapkan kepada semua juga pihak yang memberi sumbangan kepada kami, yang termasuk juga pihak kemas. Terima kasih.